Baik ya, dalam video yang kedua ni saya nak tunjukkan bagaimana anda boleh membuat customization ya di dalam starter site anda bersama dengan ecwid. Kita dah pun masukkan header, headline dan juga cover image, dan call to action button kita boleh disable ataupun kita boleh enable, dan kita boleh tukar ya button ini sama ada kita nak tulis dalam beli sekarang ke ataupun kita nak tukar ke shop now. Okey, kemudian anda cuma save. Okey, selepas anda melakukan headline dan cover image, kita boleh update kita punya store header. Kita boleh masukkan logo. Sekiranya anda dah ada logo, anda boleh masukkan logo. Kita upload logo di sini. Dan contoh saya menggunakan logo yang ini. Sekiranya anda nak buat logo, anda boleh menggunakan platform di canva.com. Ya. Anda boleh mendaftar secara percuma di canva.com dan anda boleh buat logo, anda boleh buat pelbagai images ya menerusi canva.com. Okey, di sini saya masukkan logo ini. Okey, logo dah masuk. Kemudian kalau kita tak nak logo ni, kita boleh remove ataupun jika kita kata okey, kita just save. Dan kita boleh membuat customization yang seterusnya. Kita boleh masukkan story ya, tentang produk kita ni, ataupun kita boleh update dengan masukkan customer testimoni ya. Kita boleh masukkan customer testimoni di sini. Kita boleh masukkan maklumat di sini, kita boleh masukkan nama dia, dan kita boleh tukar gambar ya, gambar customer. Sekarang kita dah adjust tu, kita boleh letakkan tentang kita ya, description, dan kita juga boleh masukkan gambar kita, dan di sini akan berubah ya. Dan juga kita boleh masukkan location. Okey, kita boleh menggunakan physical address kalau kita nak masukkan maklumat tentang physical address, ataupun jika kita tak mahu ni, kita cuma buang saja info di sini. Dan kita boleh masukkan maklumat hours, bila dan sebagainya. Dan sekiranya okey, kita cuma save. Dan kemudian kita boleh masukkan contact information kita ya. Di sini kita boleh tukar. Di sini kita boleh masukkan kita punya phone number kita. Dan kita boleh tukar, dan kita boleh masukkan juga website kita dan sebagainya. Dan kita boleh juga masukkan kita punya maklumat Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ya. Dan kita boleh juga tambah apa juga link yang kita nak masukkan di sini ya. Dan sekiranya ini dah okey, kalau kita tak nak session ni, kita boleh tutup ya, ataupun kita boleh masukkan dia dan kita save. Dan sekiranya location ini kita tak nak masukkan, kita boleh close ya, dan save. Store name dan address tadi anda dah buat. Okay, anda boleh tukarkan di sini. Okay, save. Jadi sekarang sebenarnya customization ya untuk website anda telah pun siap. Ya, contoh di sini. Jadi kita nak tengok bagaimana website kita selepas kita masukkan informasi yang lengkap tadi ya. Okay, ini adalah laman web starter site anda, di mana anda telah pun lengkapkan dia dengan produk anda ya. Jadi anda scroll, anda boleh nampak. Terus sekiranya anda klik ke shop now, dia akan pergi ke anda punya produk,
dan sekiranya anda nak beli produk ni, anda klik ataupun produk anda telah pun keluar di sini. Ini adalah penerangan dia, dan sekiranya prospek anda nak share, mereka boleh share di sini, mereka boleh tweet dan sebagainya. Ini adalah info-info yang telah anda tulis tadi. Dan sekiranya mereka nak beli produk ini, mereka cuma add to bag. Add to bag, dan sekarang sudah pun berada di dalam anda punya shopping cart. Jadi kalau anda nak check out, just pergi ke go to check out. Jadi kita akan pergi ke tutorial bagaimana untuk kita melengkapkan payment gateway menggunakan ecwid. Sekarang anda dah berada di dalam anda punya dashboard ya. Jadi untuk melengkapkan kaedah pembayaran, anda boleh pergi ke payment. Di sini ada beberapa kaedah gateway. Pertama, secara manual, bermakna prospek ataupun pelanggan yang ingin membayar, mereka perlu membuat pembayaran secara manual, dan anda boleh edit ya, anda boleh edit melalui menu payment ini, ataupun anda boleh masukkan PayPal. Sekiranya anda ada PayPal account, anda boleh masukkan PayPal ya. Ataupun anda boleh add apa jua payment method yang anda ingin guna, ataupun anda boleh menggunakan payment gateway yang terdapat di dalam ecwid ya. Kalau anda klik di sini, anda akan lihat pelbagai list di mana anda boleh menggunakan pelbagai kaedah untuk membuat pembayaran. Dan jika di Malaysia juga dia ada beri spesifik di sini, kita boleh menggunakan payment yang ini ya, to check out ya, iPay, 88 dan sebagainya, ataupun anda boleh menggunakan PayPal. Tapi setiap payment ni dia ada transaction fees ya. Jadi anda kena ingat ada transaction fees yang anda kena tanggung. Jadi untuk tutorial kali ini saya cuma nak edit ataupun nak tunjuk bagaimana menggunakan kaedah manual ya, dengan meminta pelanggan ataupun prospek anda untuk bank in kepada anda, dan juga melengkapkan borang tempahan. Di sini ada beberapa anda kena edit ya. Mungkin anda tukar sini kepada bank in. Bank in, dan anda set payment instruction. Anda boleh masukkan image. Contoh jika anda nak suruh mereka bayar menggunakan Maybank, anda boleh masukkan Maybank image, dan anda juga boleh masukkan video ya, memberitahu mereka bagaimana cara nak membuat pembayaran dan sebagainya. Untuk kali ini saya sediakan hanya arahan ya, melalui nota. Di sini contoh, di sini saya dah sediakan sedikit arahan, copy paste, dan saya copy di sini dan copy paste. Secara kaedah online bank in ini ya, adalah payment instruction yang mana kita lakukan di luar daripada store checkout kita ya. Sekiranya anda menggunakan payment gateway yang ada di dalam store ataupun PayPal, ianya akan dilakukan di dalam store itu sendiri. Tapi jika anda menggunakan arahan online banking ini adalah di luar store ya. Jadi anda kena set anda punya payment instruction, dan anda boleh save. Untuk invoice dan sebagainya, sekiranya anda nak setting mail invoice dan sebagainya, ianya hanya boleh dilakukan sekiranya anda mempunyai ataupun membeli package berbayar ya. Jadi di sini semuanya kita enable ya, enable. Dan sekiranya mereka membuat pembayaran menggunakan tempahan secara online, anda akan mendapat email daripada customer anda, dan juga anda akan mendapat, dan customer anda juga akan mendapat email daripada anda ya, dengan menggunakan kaedah ini. Jadi anda dah set sekurang-kurangnya ke semua information yang diperlukan untuk anda set secara asas, dan anda boleh menambah apa jua melalui menu ataupun dashboard di sini. Sekiranya anda ingin info yang lebih lanjut, anda boleh hantarkan kepada saya, dan saya akan memberikan penerangan yang lebih lanjut lagi tentang bagaimana anda hendak menggunakan ecwid store ini ya. Selepas ini saya nak tunjukkan bagi anda bagaimana prospek atau pelanggan anda boleh membuat order dengan menggunakan ecwid store. Saya tunjukkan bagaimana anda
pelanggan anda ya boleh membuat check out, seterusnya membeli produk yang anda tawarkan di dalam e-store anda. Jadi tadi dia dah masukkan satu produk iaitu buku Rich Dad Poor Dad dalam versi bahasa Malaysia ini dalam shopping cart. Jadi sekiranya dia nak beli, dia cuma go to check out. Okay. Dan yang penting adalah untuk dia memasukkan email address. Okay. Dan next step adalah untuk pergi kepada payment information. Okay. Di sini tadi saya masukkan shipping free ya. Kita boleh set up shipping yang lain, dan sekiranya dia nak tambah, dia boleh tambah di sini 2. Okay, jadi harga RM60 dan terus pergi ke check out. Okay, anda boleh isikan maklumat di sini. Pelanggan anda akan isikan maklumat dan kemudian continue untuk pergi ke payment detail dan place order ya. Okay, ini adalah informasi untuk shipping detail. Jadi selepas anda isikan maklumat, alamat dan sebagainya, anda cuma continue. Okay, dan di sinilah ya akan diberikan information bagaimana untuk anda membuat pembayaran. Jadi sekiranya anda dah bayar dan sebagainya, anda cuma isikan maklumat di sini dan kemudian continue. Okay. Dan anda boleh place order. Dan anda juga boleh print ya, invoice ini anda boleh print. Okay, dan ini adalah invoice ya, invoice yang anda terima selepas anda membuat tempahan dan tempahan yang dia buat, dan anda juga akan menerima email dan anda boleh check sama ada payment telah pun dibuat, dan seterusnya anda boleh membuat penghantaran produk anda dengan menggunakan kaedah ini. Ya, kaedah ini menggunakan pembayaran secara manual, dan sekiranya anda nak menggunakan payment gateway secara automatic, anda boleh menggunakan PayPal dan lain-lain payment gateway, tapi anda kena ingat terdapat beberapa transaction fees yang perlu anda bayar ya. Jadi sekian dulu tutorial pada kali ini. Selepas anda memahami ya dengan lebih lanjut lagi ecwid ini, dan anda juga mempunyai produk yang banyak, saya sarankan untuk anda upgrade ke package berbayar, kerana anda boleh unlock banyak lagi kelebihan-kelebihan yang terdapat di dalam ecwid, termasuk apps ya, anda boleh edit invoice dan sebagainya. Dan apa yang penting, anda perlu daftar percuma untuk buat e-store anda terlebih dahulu. Anda memahami bagaimana kaedah untuk membuat secara basics, dan juga anda boleh menggunakan informasi di sini ya, sumber-sumber penting ini. Yang pertama, royalty free images anda boleh dapat di sini. Anda boleh buat logo melalui canva.com. Anda boleh menggunakan URL shortener ya dengan bit.ly. Anda juga boleh membuat pengiraan kos kiriman ya dengan menggunakan pos laju sini. Mudah untuk anda buat, dan dengan mempunyai dan anda boleh juga browse semua maklumat di sini. Sekiranya anda mempunyai package berbayar, anda boleh unlock discount coupon ya. Anda boleh tambah lagi sale channel, iaitu anda boleh sell di Facebook. Anda boleh juga lihat ini ada banyak lagi sale channel di mana anda boleh integrasi dia bersama dengan WordPress, Wix, Webly dan sebagainya. Anda boleh share di Instagram. Anda boleh tambah lagi ya payment option, shipping. Anda boleh buat setting, anda boleh
set invoice, anda boleh edit invoice dan sebagainya.